Aduh, duh, duh, duh. Peti ais tak mau sejuk pula. Peti ais tak mau sejuk pula. Aduh, tengok kipas ni. Huh. Kipas ni lekat, tak mau pusing pula. Tak mau pusing. Dengar bunyi. Patut cari-cari pasal apa peti sejuk ni tak mau sejuk. Dia sejuk dia tak beku. Aduh. Macam-macam hal lah peti ni. Macam mana nak buka kipas dia ni? Aduh, okay. Okey, cabut. Dah cabut. Aduh. Tengok motor nak pusing tak boleh. Motor dekat pun. Oh, cabut. Badan lah. Pulih pun cabut lah. Aduh. Buka skru ini. Dia buka skru ini. Dua skru. Satu skru. Dua skru. Teruknya. Lepas motor. Panas. Aduh. Dia panas. Okey. Ni klip dah. Okey, ni klip. Kita tarik klip, tak simpan. Baru buka kipas dia. Jangan buka kipas. Teruk. Kipas terbakar. So, macam mana nak buat dia? Okay. Macam mana nak buat dia? Kita kena potong kabel. Kena potong kabel dia. Kita potong. Potong sini. So, motor ni kita buang. Jangan potong. Try motor lama dah. Ini panjang sikit lagi. Alright. So kita sambung dia. Sambung dia lepas tu dia test. Balut dulu. Kita balut dulu satu lagi. Di ais ni dia tak beku. Dia sejuk tapi tak beku. Rupanya kipas ni lekat. Okey, kita pasang balik. Tak balik macam ni. Tak balik macam ni. Kita skru dia. Okey, kipas dah pasang. Ni tapak dia agak. Okey. Okey, pasang kipas. Masukkan kipas. Alright. Baru boleh pusing. Kan? Alright, lepas tu kita test. Test dulu kita on power. Sekarang saya nak on power. Okey, saya dah on power, tunggu kipas pusing. Pusing tak pusing. Kalau dia pusing, kita pasang balik kipas ni. Okey, kompresor hidup. Okey, cun. Kipas dah pusing. Kipas dah pusing. Kipas dah pusing.
kita pasang dia punya clip ya. Kita pasang clip ni, nanti kipas juga bang pulak keluar. Alright. So selesai untuk kipas. Selesai untuk kipas, lepas tu saya pasang balik letak sini, nanti saya nak test dia punya dalam freezer tu. Saya nak letak air, air botol mineral, air kosong, tengok dia beku tak beku. Sebab masalah peti ais ni dia sejuk, cuma dia tak beku. Dia tak beku, jadi komplain lah tuan peti ni. Tuan peti ni komplain, dia cakap peti ni tak beku, sejuk-sejuk tapi tak beku. So okey lah, so kipas ni pun dah pusing. Alright, angin keluar balik, dia sejuk daripada heater ni keluar. Dia sejuk daripada, angin akan sejuk daripada heater akan keluar sini. So kipas ni angin ke sini. Alright, so jom, thank you, bye-bye.